Pengedar motosikal SYMM Force Bike Holdings yakin motosikal dan skuternya mampu terjual 50,000 unit menjelang akhir tahun ini. Ketua Pegawai Operasinya Fabian Ong berkata pihaknya akan perkenalkan lebih banyak model terkini termasuk model dengan enjin berkuasa kecil. You know that to achieve this 50,000, of course, we first have to be able to sell the moped model. Model 85% of the total market, right? Ong berkata selepas melancarkan Symphony Evo 250i baru-baru ini, syarikatnya mencatat jualan 21,775 unit dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini. Angka itu menunjukkan peningkatan 181% berbanding tempoh yang sama tahun lepas. Sejak 2009 sehingga tahun lepas, jualan motosikal SYM telah meningkat dengan ketara daripada 1,655 unit kepada 34,322 unit.